bukan yang mana wisdom. Jangan cabuli saya. Kak Lina popo. Sini. Kita ada nak interview Kak Lina sikit. Okay. Kak Lina, saya daripada majalah Durian Berduri. Nak tanya, saya dengar Kak Lina sekarang makin kuat, makin hebat, makin melepuh. Apa rasa Kak Lina? Makanlah petai. Sambil baca komen. Itu rasa Kak Lina popo. Patut bau.